Empat pegawai imigresen dikenakan hukuman penjara 6 tahun dan denda RM239,700 atas kesalahan memperoleh rasuah membabitkan nilai keseluruhan RM28,740 pada 2010. Kesemua kesalahan itu dilakukan di tiga cawangan Affin Bank sekitar Pelabuhan Klang, satu cawangan Bandar Klang dan stesen minyak di Pelabuhan Klang antara 15 Ogos hingga 28 Ogos 2010. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 17-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM 2009 dan dihukum mengikut Seksyen 24 Akta sama. Hakim Mat Gani membenarkan permohonan kesemua tertuduh untuk penangguhan pelaksanaan hukuman penjara dan pembayaran denda sementara menunggu proses rayuan di Mahkamah Tinggi.